ciri ni lina. Bapak kuya nak kerai, bapak tewanya di luar kena on, hana. Awal tu jema oleh ramah kay semipji, dia kui kade, dia kui hide. Oleh ramah kay awak mani ciri mah. Lepas itu lawi kemana ular itu, dia jalan betul tuan lelaki. The palalira te ya selar agi ya re me level lekulam ngai itu tiba seri me hati kutu ya lulu apa ni? Baik kemar eh kemar eh. Pulal le. Baik. Oh oh nte ya selar ni hati kutu ya pelan dah. Dan nte ya selar ni hati kutu ya pelak selar peli le. Ini hari kemana? Hari kemana? Dia selar dah, selar pulih dah. Li tak korak kebanyakan senyap apa? Ah senyap apa? Boleh lalu laka korak berhenti. Dan dan mina cik tu ya wah, jadi kau nanti nampai wil wali dari sini nana. Kau jemang ada saya yoleh hilang mo. Hey, mana le? Kini cuti cikai ni, cuma mah online le, mah online. Awam ni agi mari awam, awam ni lalu le, le mah sama macam tu. Le mah lalu balik tali hara, kiri ciri dah. Kini lalu wahai kiri mah, dadu lalu. Jemuan nasi lalu leh hula, jemuan cuci wadai ye. Lalu wadai kacang ni deh, wadai beliau ya kiri mah, beliau cuci kiri mah. Awat itu baru kau dia nama lalu. Oh, beba. Nah, kita baca ini lemah lah, lelah, mama lah, waduh, uat ciri ni nanti. Macam ni pih wah. Jadi ni mama, orang yang cuma mama, sana sekitar ini mah cuma ni ciri ciri je mah. Ah, siapa siapa weh ni? Ni sen hek basi lah weh. Jadi, kena tak korak kebaya, mah, mana ada muka mila, dia ujai lah, weh. Dia. Yo kiri tu, wala yo kiri siwa ke, yo oli muka hi, muka tu dulu ya juga. Mana mana cura. Bawa siwa siwa wene. Jo kau kena tak cukup tak kila lah. Nampi dia apa ni? Kita kau hula, tu kita sapa jualan. Yo kita jualan, kita nak cukup tak kila lah. Bano ni lagi, bawa mak yang lain dia. Cip, weh ni yang gelor kerja yang nalu ni ba. Weh, la la le. Weh. Kalau anda nak aku tuan lihat, dia kuyang mengajar di sini ada. Bahi bagaimana yang aku tuan lain, aku tak silan tuan. Jadi wala kau, kerana ni tu tinggal aje, wala aje jisu sama, wala aje jisu ni tinggal. Ia tinggal mana? Kau mungkin dua yang hilang sama. Tapi aku nampi luar kau, yang kalau nak ciri, yang lorul luar, yang mana pun macam luar. Oh, macam ni sih wala, hejar fuli. Kau yang kau mai. Mia, jadi nak cina ki, hari ini mai tablau dah tabulan cai. Dah, ni hina lepas fuhur, berkhasi keluar mana lah. Weh, tiada ni. Jiu mana hari ini fuhur hawa? Kaji di lor hawa. Hey.
Mara muna milaba batasi, batasi. Ye dai le ko ti lo da ya dai. Mara ba no milwa dai. Da kemar pui. Hai. We check your me jale. Patel ma ole su me. Ai ngle lo ya chi ja lo. Ki he ni ngle pa na chu lo. Ore ga di me le pa le chu de te me ki ni ba le chi ba. Ke le ba ku ba ku ter ga di yo ma ja di yo te kro. Ba ma ke la ka khur bu. Ai chi ma ki u kle sa ra la tor wa no. The mill did it, the million law of Bagaman Miva. We shut up, yes, a day, or in your name, you're lucky in Bachelor. The mill did it, Milan, just the other, you must see like that. Okay, well, I get you, Mitchell Mama, hello, here. Oh, nala mo na. Blay nay nasa ti na. Wa de pet tu bom ta ko di chung mo sa di ba go phat do nya blay nay. Ni tra ya le we ye he gi ni chi mo. Ye ba si lu na phat do nya wa me me na wa ne. A ge ye ge he gi ni chi de ni wa. Lo ya he wa kha kha chi de ni wa. Oi le ye ga o ti lo na de ga ma ti lo da lo mo. E tra ni chi ne na sa ye. Ke ne no mo le ya. Oh, we'll run right, you get your own. Okay, that'll be right. See you later.